Tutorial 8 Microsoft Publisher 2013 memasukkan gambar. Kita boleh memasukkan gambar melalui insert pictures ataupun online pictures. Online pictures kalau kita nak search gambar ataupun pictures yang ada pada desktop. Okey, kita boleh masukkan gambar ni sebagai background kita ataupun kita nak putih sebagai background. Okey, gambar yang kita masukkan ni kita cuba jadikan background untuk dokumen publication ni. Kita dah dapat satu background daripada pictures, kita boleh resize. Kemudian kita boleh juga pusingkan 360 darjah. Okey, kita nak buat card anniversary. Happy anniversary. Pilih font yang sesuai. Okey, siap. Tulisan, kemudian kita masukkan gambar lagi. Insert pictures. Okey, gambar Lisa dan Yusri. Kita boleh resize. Dan kita boleh buat formatting. Klik pada format atas ni. Kita boleh pilih format yang kita nak, berbentuk bulat ke atau 3D ke. Okey, saya ambil yang ni. Kita tengok kat sini ada picture border. Kita boleh adakan outline, colors ataupun kita boleh ubah ketebalan. Apa ketebalan outline tu. Kan lagi gambar yang ada. Right. Insert pictures. Okay, katakan ada tiga gambar kat sini. And then kita boleh susun lah. Selain daripada tu ada banyak lagi formatting yang boleh buat ke atas picture ni. Selain daripada mewarnakan picture border, kita juga boleh buat picture effect. Kita ambil satu contoh picture effects. Okey, sama ada kita nak buat shadow ataupun buat reflection macam ni. Okay, perhatikan perubahan pada gambar tu. Kalau macam ni, dia boleh tambahkan glow. Ataupun nak buat 3D, 3D rotation ke. Okay, selain daripada tu, setiap gambar ni kita boleh buat caption. Klik pada gambar, klik pada caption. Kita pilih caption di sebelah mana. Okey.
Kita boleh letaklah caption untuk gambar ni. Okey, sekarang kita cuba try insert online pictures. Kita cari gambar love. Kita pilih satu love yang sesuai. Okey, yang ni. Klik saja insert. Okey, akan ada love. Kita boleh besarkan. Sama juga, kita boleh buat formatting pada love ni. Kita boleh buat macam tadi. Ke atas ni, pilih yang sesuai. Kita boleh buat efek glow. Akhir sekali, kita juga boleh kontrol dia punya apa kecerahan ni, gambar ni. Klik pada corrections. Okey, kat sini ada kecerahan gambar. Kita boleh pilih yang sesuai. Ataupun kita boleh recolor sini. Kita ada themes color, misalnya biru. Kita boleh cuba kat sini. Okey, itu saja untuk memasukkan gambar. Kita boleh memasukkan gambar melalui insert pictures ataupun online pictures. Kemudian kita boleh buat formatting lah terhadap pictures tersebut. Seperti picture style, effect, border, meletakkan caption, apa kecerahan gambar dan sebagainya.